Kudu kasep ya, kudu benar-benar. Satu, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di partai kelima di kategori intern ada Anto yang berpasangan dengan Odon yang akan melawan pasangan Kiki. Anto serve. Satu kosong. Satu kosong. Kosong satu. Satu kosong. Satu kosong. Dua kosong. Kosong dua. Kosong dua. Dua kosong. Dua kosong. Kosong dua. Satu dua. Sama. Dua sama. Dua sama. Unjajar pajak ayo. Tiga dua. Tiga dua. Dua tiga. Tiga sama. Empat tiga. Tiga servis. Tiga empat. Tiga empat. Empat sama. Lima empat. Enam empat. Empat enam. Ya. Lima enam. Enam sama.
bersama. Enam sama. Sama 10 9 9 10 15 12 15 12
16, 12. Sama 17 16 18 16
20, 21, 22. Dua puluh empat. Sama
9 sama. Ayo. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2. 3 2